Hello, kids! Are you ready to learn with me? Yeah! Then let's start! 3 + 1 = 4. 3 + 1 = 4. 3 + 2 = 5. 3 + 2 = 5. 3 + 3 = 6. 3 + 3 = 6. 3 + 4 = 7. 3 + 4 = 7. 3 + 5 = 8. 3 + 5 = 8. You're doing great! 3 + 6 = 9. 3 + 6 = 9. 3 + 7 = 10. 3 + 7 = 10. 3 + 8 = 11. 3 + 8 = 11. 3 + 9 = 12. 3 + 9 = 12. Let's review. 3 + 1 = 4. 3 + 2 = 5. 3 + 3 = 6. 3 + 4 = 7. 3 + 5 = 8. 3 + 6 = 9. 3 + 7 = 10. 3 + 8 = 11. 3 + 9 = 12. Great job! Thank you for learning with me. Like, share, and subscribe. See you later.